Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ohayou gozaimasu, minasan, genki desu ka? Hai, hari ini kita berjumpa sekali lagi dalam live Cakap Jepun dekat CJTV bersama dengan saya, Hari Sensei, dan dengan topik yang sangat best, yang sangat dinanti-nantikan oleh ramai penonton kita di sana. Tajuk yang kita akan bincangkan malam ini adalah peluang belajar di Jepun bersama dengan kita punya panelis-panelis yang sangat luar biasa. Kita jemput hari ini tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya orang yang sangat busy, sangat masa mereka sangat berharga. Jadi kalau boleh, siapa yang melihat live malam ni, tolong ajukan soalan yang berkualiti supaya kita boleh tanya, kita boleh dapat manfaat dan kita boleh belajar banyak daripada mereka. Alright, so untuk program malam ini juga adalah salah satu inisiatif yang dibuat bersama dengan program Malaysia Japan Discourse Project 2018 yang berlangsung bersama dengan kerjasama antara main organizer Universiti Sains Islam Malaysia bersama dengan co-organizer seperti Yayasan Pelajaran Mara, AAJ, Cakap Jepun, Kaken Talk, Omoyari Institute, Katana Circle dan banyak lagi organisasi yang bersama dengan kita untuk menjayakan program Malaysia Japan Discourse Project 2018. Baik, sebelum kita teruskan, saya ingin memperkenalkan kita punya speaker pada hari ini. Tetamu undangan kita tidak lain dan tidak bukan, yang pertama saya kenalkan Tuan Haji Arba'i bin Ja'far atau lebih mesra dengan panggilan Arba'i Sensei. Assalamualaikum. Terima kasih Arba'i Sensei sebab datang hari ini. Ya, terima kasih. Arba'i Sensei ni tuan-tuan dan puan-puan, saya nak kenalkan sedikit. Beliau merupakan pengarah projek Malaysia Japan Higher Education Program di bawah Yayasan Pelajaran Mara dan sekarang ini sedang mengusahakan untuk projek terbaru supaya ada kelangsungan di antara program Malaysia Jepun, tidak putus hubungan education. Itu yang sangat bagus kerja yang beliau lakukan. Dan beliau sebenarnya berpengalaman dalam dunia ini daripada tahun 1990, sebab beliau juga sebenarnya merupakan salah seorang pelajar dan bekas hasil daripada kejayaan Look East Policy pertama ketika Tun Mahathir lancarkan pada 1982. So selama 25 tahun pengalaman beliau sehingga hari ini sedang mengusahakan dalam proses menghabiskan PhD beliau dan juga sekarang merupakan seorang pensyarah kejuruteraan di
MG HCP Beranang. Baik tuan-tuan dan puan-puan, kita berkenalan dengan Arbai Sensei sebelum sedikit, boleh? Boleh. Sensei, boleh tak? Kita panggil Sensei, boleh Sensei? Boleh, boleh. Terima kasih. Arbai Sensei, terima kasih sebab hadir ke studio CJ hari ini Sensei. Terima kasih Jaris. Boleh tak Sensei kenalkan sedikit, kenapa Sensei memilih jalan ini sebenarnya? Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terlebih dahulu di kesempatan ini saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada Cakap Jepun kerana sudi menjemput saya untuk kita sama-sama berkongsi pengalaman, ilmu dan juga pengalaman-pengalaman saya sepanjang berada dalam program Dasar Pandang ke Timur. Okay, berbalik kepada soalan tadi, bagaimana saya menceburi ataupun termasuk dalam Dasar Pandang ke Timur ini adalah di awal pembelajaran persekolahan saya dahulu, yang mana melihat kemajuan teknologi Jepun khususnya dari segi kereta api laju dia. Dan juga masa kecil-kecil ni kita ada juga tengok Ultraman. Tapi itu orang kata sampingan. Tapi berbalik pada pada zaman tersebut, Malaysia bukan tidak maju, tetapi sering digembur-gemburkan tentang kejayaan seperti negara-negara Jepun, Korea khususnya. Dan disitulah kemajuan itu kita lihat, dan peluang untuk pelajar-pelajar khususnya rakyat Malaysia belajar ke Jepun sememangnya ada. Dan saya alhamdulillah telah terpilih dalam layak untuk menyambung pelajaran ke pelajaran Jepun di bawah tajaan Petronas. Di bawah tajaan Petronas? Ya, kumpulan pertama tajaan Petronas ke Jepun. Ini memang rare. Petronas hingga hari ini masih lagi menaja pelajar ke sini? Setahu saya, kebelakangan ini penganjuran masih ada. Cuma bilangannya semakin mengecil. Okey, terbaik. So kita dapat dengar perkongsian orang yang banyak pengalaman. Beliau bermula dengan tajaan Petronas. Hari ini beliau merupakan orang kuat untuk program pergi ke Jepun di bawah Yayasan Pelajaran Mara. So kita boleh dengar pengalaman dua dunia yang agak berbeza tapi tujuannya sama, tetap pergi ke Jepun. Yes. Alright. Itu speaker kita yang pertama, tuan-tuan dan puan-puan. Speaker kita yang kedua, hari ini kita akan berkenalan sekejap lagi orang yang dah beberapa kali berjoin dengan kita punya talk. Saya rasa ramai orang dah kenal KKN Talk punya CEO Tuan Takiuddin. Kita akan berkenalan dengan beliau dan kita jemput beliau juga hari ini khas disebabkan beliau merupakan anak murid kepada Arba'in Sensei. Anak murid memang belajar direct dengan Arba'in Sensei. Bukan sahaja dalam program di bawah kelolaan Arba'in Sensei, juga student direct di bawah Arba'in Sensei. So kita nak dengar juga pengalaman beliau, dan beliau juga merupakan salah seorang committee member untuk projek Malaysia Japan Discourse Project 2018. Alright. Sebelum tu Sensei, sebelum tu Tuan Takiuddin, boleh tak kita, ada berapa cara sebenarnya untuk kita pergi ke Jepun untuk menyambung pelajaran ni? Okey, untuk makluman semua, kerajaan Malaysia sebenarnya memang mementingkan Dasar Pandang ke Timur. Dan alhamdulillah di bawah kepimpinan Perdana Menteri kita yang sekarang ini, Tuan Dr. Mahathir Mohamad, dan Dasar Pandang ke Timur ini semakin diimarahkan dengan gelombang-gelombang baru dan elemen-elemen penambaikan. Secara umumnya di Malaysia ni terdapat beberapa organisasi yang kita sering kenali, khususnya tahun 1982 untuk penghantaran pelajar ke Jepun ni di bawah Universiti Malaya atau dikenali sebagai Ambang Asuhan Jepun. Jadi pelajar-pelajar boleh memohon untuk memasuki UM di bawah Ambang Asuhan ke Jepun, yang mana program ni belajar di Malaysia dalam tempoh untuk preparatory program. Seterusnya mereka lulus dan sambung belajar ke Jepun di Universiti Jepun yang terpilih. Dan selain daripada itu, ada juga program-program seperti di Yayasan Pelajar Mara. Kami menawarkan program yang dikenali sebagai MJHCP program, MJHCP Malaysia Japan Higher Education Program, yang mana program kami adalah program 3 tahun pengajian diploma kejuruteraan di Malaysia dan 2 tahun di Universiti Jepun. Dia preparatory, persediaan dari sertifikat dan kita diploma. Dan yang canggihnya program ni 100% kita ajar deliver dalam bahasa Jepun, menggunakan buku teks kejuruteraan Jepun, peralatan Jepun, dan kitalah salah satunya program di Malaysia yang ada pengiktirafan baik di MQA, JABI dan Washington Accord level itu. Okay. Ada lagi satu lagi. Ini di UITM. UITM. Kita kenali KTJ, Kumpulan Teknikal Jepun, yang mana pelajar-pelajar di bawah tajaan akan melanjutkan pelajaran di UITM Session 17 di bawah KTJ, dan mereka akan sambung ke
National College di Jepun. Okay. Dan yang agak popular juga dia kata tu IBT. IBT. Ataupun kita panggil sekarang PBT, Pusat Bahasa Tekyo. Pusat Bahasa Tekyo ni ada empat lah jadi. Okay. Empat institution yang mana tiga ni menawarkan persediaan untuk sambung ke Jepun. Dan kami di MJAP diploma satu-satunya yang ada di Malaysia dan dibangunkan bersama Universiti Jepun. Okay. Dan yang lain-lain tu banyak lagi. Mungkin satu hari nanti cakap Jepun boleh jadi institut pula. Amin. Untuk menganjurkan pelajar cakap ke Jepun dan belajar di Jepun. InsyaAllah saya doakan. InsyaAllah masih banyak sensei. Ya, saya sama. Itu antara organisasi-organisasi yang memang banyak menghantar pelajar ke Jepun daripada 1982 lagi. Difahamkan. Dan Arba'in sensei adalah orang yang bertanggungjawab sehingga hari ini memastikan kelangsungan Malaysia-Jepun Higher Education Program ini berlangsung. Diploma di Malaysia dan diiktiraf JABI. Itu sangat power tuan-tuan dan puan-puan. Sebab sebenarnya dekat universiti dekat Jepun sekalipun, walaupun universiti awam, ada yang tak diiktiraf JABI. Betul-betul. Nah, so kalau mereka diiktiraf JABI ni sebenarnya sangat power. MQA Jepun lah. MQA Jepun. Kalau kita MQA Malaysia. Dan dia semua tu selaras dengan Washington Court, American Washington Court. Selaras jadi dengan American. Jadi kita buatkan transfer kredit. Belajar di sini, kemudian kita transfer kredit ke Jepun. Inilah persetaraan tu penting, setara. Itu canggihnya punya. Anda dah dengar, kita baru start tapi value yang dah di-share sangat power tuan-tuan dan puan. Boleh tak siapa yang bersama dengan kita sekarang ini, lebih daripada 30 orang sekarang yang bersama dengan kita, tolong like dan share video ini supaya lebih ramai orang dapat manfaat daripada perkongsian Arba'in Sensei dan Tuan Takyudin pada malam ni. Dan kalau boleh, siapa yang share lebih paling banyak dan tekan like paling banyak, kita akan bagi hadiah misteri untuk orang tersebut. Okey, tolong tag juga rakan-rakan anda yang rasa berminat untuk belajar di Jepun supaya mereka boleh dapat informasi sepenuhnya supaya mereka tidak membuat keputusan yang silap untuk pergi ke Jepun. Alright? Okey. Untuk pergi ke Jepun dan sambung belajar di Jepun, apa persediaan sebenarnya untuk belajar di Jepun ni? Kalau sensei dan juga Tuan Takyudin boleh share. Kita nak tanya Tuan Takyudin dulu. Apakah persediaan sebenarnya dulu itu? Dia dah belajar macam mana persediaan itu? Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Terima kasih kepada Cakap Jepun, Tuan Aris. Hari ini saya rasa sangat bangga sebab dapat sepentas bersama dengan orang-orang yang hebat hari ini. Oh, sensei bersamanya sendiri? Bersamanya dengan sensei saya sendiri. Saya tak sangka 8 tahun lepas saya diajak oleh sensei dan hari ini saya dapat sepentas. Tapi of course lah saya kurang hebatnya daripada sensei kan. Tapi dapat sepentas pun saya rasa sangat teruja dan ni. Jadi berbalik kepada soalan daripada Tuan Haris. Sebelum tu saya nak pergi kepada, saya cerita sikit lah sejarah saya nak ke Jepun. Saya ni merupakan pergi ke Jepun melalui program YPM. Program saya sama iaitu MARA Japan Higher Education Program. Tetapi dulu dikenali sebagai JAD. JAD. Japanese Associate Degree. Japanese Associate Degree Program. Sebab dia sensei saya, dia tegur. Duduk ini selamanya sensei kita. Yang bagi saya lah personally, sebagai orang yang mengikuti program JAD ni, ini merupakan satu program yang bagi saya dia hidup. Hidup? Hidup. Kenapa dia hidup? Sebab sebelum ini, sebelum program JAD ni, dia nama dia JMC. Okey. Maknanya permulaan awal waktu Yayasan Pelajaran MARA nak hantar student ke Jepun, dia menggunakan 2 campur 4. 2 tahun di Malaysia, 4 tahun di Jepun. Sama macam program AEG dan program PBP dan juga program yang lain. Persijilan. Jadi persijilan. Dalam tempoh itu, kerana ini merupakan satu projek, bila habis satu projek JMC itu, dia pergi beralih kepada program JAD. So dia ada penambahbaikan. Jadi saya rasa sangat jealous terhadap junior saya sekarang ni yang sebelum flash, sebab dia dapat paling baik. Sebab sudah melalui proses penambahbaikan. Jadi itu istimewanya program JAD berbanding dengan program lain lah. Tapi saya tak nafikan lah, program-program lain ada dia punya kebaikan sendiri. Tetapi selaku alumni kepada program JAD dan juga alumni program Jepun, saya melihatkan program yang ke JAD ini sangat special. Okay, saya balik kepada persediaan ke Jepun tu. Tuan Takyudin, berapa lama di Malaysia untuk berapa lama di Jepun? Okey, sebabkan saya melalui program JAD, ijazah berkembar Jepun. Jadi saya 3 campur 2. 3 campur 2. 3 campur 2. Yang specialnya program ni sebabkan oleh 3 campur 2, dalam tempoh 3 tahun dikurniakan diploma. Dikurniakan diploma. Dikurniakan diploma. Jadi kita dapat diploma in case lah. In case kita ke Jepun, kita fail. Kita gagal, kita terpaksa balik ke Malaysia.
sekurang-kurangnya kita ada diploma. Betul. Itu uniknya program ni jika nak dibandingkan dengan program lain. Jadi tapi alhamdulillah lah saya dapat menamatkan degree. Jadi di Jepun. Jadi saya nak cerita sikit pengalaman saya. Dalam tempoh 5 tahun tu saya ke Jepun tu, alhamdulillah saya dikurniakan scholarship lah kan. So dengan kita dapat alhamdulillah result SPM yang agak baik, maka kita boleh dapat scholarship. Cuma saja nak cerita kat sini, lepas 5 tahun, sebabkan kita program ni 3 campur 2, 2 tahun saja kat Jepun ni rasa sekejap. Jadi perasaan tu membuat-buat untuk nak tambah lagi 2 tahun. Maksudnya nak sambung master. Okey, jadi waktu itu saya cuba nak sambung master tapi agak lewat. Sedikit lewat, jadi saya kena pulang dulu ke Malaysia. Okey. Jadi saya kerja dulu setahun. Okay, bila saya kerja setahun, lepas tu saya apply balik untuk sambung master. Waktu tu saya untuk tahun pertama saya tak dapat scholar lagi. Sambung duit saya menggunakan duit sendiri. Jadi kat sini saya nak share kepada penonton-penonton, untuk ke Jepun ni sebenarnya kita perlu ada niat. Niat tu kena kuat untuk ke Jepun. Bukan sekadar scholar semata-mata. Sebab saya dah buktikan saya perlu saya boleh ke Jepun dengan menggunakan scholar. Saya juga boleh ke Jepun tanpa scholar. Nanti saya akan share lagi bagaimana tanpa scholar saya boleh hidup nanti tempoh setahun tu. Sebenarnya kita mampu sahaja. Yang penting niat kita kuat. Smart. Dia tidak balik dengan akal kita berfikir, maka diterjemahkan dengan perbuatan. Kita akan fikirlah cara macam mana. Sebab apa? Sebab niat kita yang sangat kuat itu menyebabkan kita boleh berfikir dan kita melakukan tindakan untuk pergi mencapai impian kita untuk belajar ke Jepun. Saya tak nak sentuh pada apa tujuan saya belajar ke Jepun. Nanti saya sentuh nanti. Okay. Tapi niat kita ke Jepun tu kena kuat dulu. Ke Jepun. Jadi pada penonton-penonton pun ada yang ada rasa nak ke Jepun, pertama sekali bagi saya lah kan. Niat kena kuat, usaha, dan insya-Allah akan ada jalan-jalannya. Nanti pun Arab Insider pun akan share lagi beberapa yang lain untuk kita ke Jepun. Okey. Yang pertama ini. Terima kasih Tuan Takridin untuk sesi yang pertama. Sesi yang pertama dah semangat membakar kan. Pengalaman beliau daripada ada scholarship dan juga tidak ada scholarship, dua-dua tidak ada masalah untuk menyambung pelajaran ke Jepun. Cuma perlu ada niat dan usaha yang betul. Baik, dan Tuan Takridin juga sebenarnya salah seorang speaker untuk program seterusnya di bawah kelolaan Arma'in Sensei dan juga Tuan Takridin sendiri pada beberapa minggu-minggu ni. Nanti kita akan ceritakan sedikit tentang program tersebut. Sebelum itu, Abang Sensei. Ya, saya. Program seperti mana Tuan Takridin beritahu tadi, dia adalah satu program yang hidup, lanjutan daripada beberapa program yang telah berlaku sebelum-sebelum ini. Ya. Biasanya hidupnya satu program disebabkan kejayaan yang telah berjaya dikecapi. Benar. Boleh Sensei share bagaimanakah keberkesanan program yang dikelolakan sehingga boleh melahirkan model insan yang betul-betul berkualiti dan perlu untuk generasi sekarang? Okey, terima kasih atas soalan tersebut. Sebenarnya melahirkan seorang insan yang lengkap adalah satu proses yang mana kita perlu ada semangat macam mana Takiuddin sendiri, bermakna jati diri pelajar tersebut. Dalam masa yang sama, values-values tu akan ditambah nilai dengan pembelajaran yang diterima dalam kelas dan malahan dengan perkongsian sesama masyarakat sekitar. Jadi dalam konteks ni, secara keseluruhan, modal insan kejayaan tu bukan hanya berdasarkan kepada akademik. Jadi di situ adalah satu titik yang mana sangat penting bagi kita mewujudkan supaya mereka ni selepas pulang, mereka bukan hanya mahir berpengetahuan tinggi, malah mempunyai kepribadian dan ciri-ciri modal insan yang sangat penting di Jepun dan dipelajari, malah diamalkan dan dikongsikan. Di situlah kita peranan selepas balik. Jadi dalam konteks sebenarnya untuk mewujudkan kejayaan ni, values of human ni, bukanlah mudah. Jadi dengan galakan daripada pensyarah sensei ni, galakan daripada kawan-kawan, dan malah diri sendiri sebenarnya sebagai anak jati orang Malaysia yang berbangga sebagai orang Malaysia, dia perlu meneruskan. Jadi kehidupan program sebenarnya bukanlah semata-mata akademik. Dan kejayaan ini dilahirkan selepas pelajar-pelajar ni balik dan mereka berkecimpung baik di dalam industri, pendidikan mahupun segala bidang, dan malahan mereka berkongsi dengan masyarakat sekitar. Jadi inilah dia kejayaan sebenar pada pandangan saya. Sebab tu dia hidup betul. Dan tidak ending. Walaupun pembelajaran tu adalah sepanjang hayat, tetapi dalam masa pembelajaran tidak disampaikan, tidak dikongsikan, malah diajar dalam keluarga sendiri, adalah satu kerugian. Lagilah balik Jepun tak boleh buat. Betul. Itu masyarakat Jepun punya values sebenarnya.
Jadi bersyukurlah, saya pun bangga juga ada anak orang kata semeja satu orang kata sesi dengan anak anak didik sendiri hari ini telah orang kata berjaya membawa misi perjalanan dia dan kita hanya membantu dari segi akademik dan juga membimbing sekadar yang ada. Dan hubungan ini berterusan sampai bila-bila. Sensei, guru, pensyarah, gakse, student. Tapi sekarang jadi kawan dah. Usahawan dah hebat. Saya pun nak belajar dengan dia. Maksudnya sebenarnya dia melibatkan banyak pihak yang akhirnya berjaya. Saya tertarik beberapa program yang Malaysia Japan Resource Project. Minggu lepas sebenarnya kita ada satu program Book Talk Kakek Hashi, yang salah seorang speakernya adalah Tan Sri Zulkifli. Dia ada bercerita tentang falsafah pendidikan kebangsaan. Betul. Nak melahirkan pelajar yang ada jasmaninya, emosinya, rohaninya dan intelektualnya. Yeah. So jawapan saya tadi sebenarnya menjawab kepada falsafah pendidikan sangat kebangsaan penting itu sendiri. Yeah. Terbaik, patutlah mereka boleh berterusan sangat lama. Jadi kita berterusan, berterusan untuk menyumbang, melahirkan melahirkan insan modal hebat. Insan dalam masa menyumbang, menyumbang kepada masyarakat selepas kita berjaya. Berjaya. Itu dia sangat penting. Okey. Itu adalah testimoni kejayaan ada di sebelah beliau. Tidak ada masalah, anda boleh anda pun kenal dengan Tuan Takiuddin, orang yang sangat banyak menyumbang kepada masyarakat sebenarnya, terutamanya untuk KKN Talk yang banyak share tentang kebaikan-kebaikan yang kita boleh pelajari daripada Jepun. Baik. Bila kita bercerita tentang pendidikan, sebenarnya dia secara indirectly ataupun directly, dia merujuk kepada peluang pekerjaan sebenarnya. Betul. Apakah perbezaan sebenarnya, Sensei, antara orang yang bekerja belajar di Jepun dengan orang yang tidak belajar di Jepun? Apakah perbezaan peluang selepas itu? Okey. Peluang kerjaya sebenarnya dalam pelbagai sektor industri. Tetapi keistimewaan, kepada sesiapa yang belajar di Jepun ni, bagi saya yang pertama sekali kelebihan dia adalah dia menjadi orang insan yang terpilih. Insan kerana dia mempunyai lebih daripada satu bahasa. Dan malah bahasa tu adalah bahasa yang sangat istimewa. Bahasa Jepun. Jadi dengan keistimewaan ni menyebabkan dia menjadi insan terpilih. Contohnya di Malaysia kita tahu bahasa Inggeris, bahasa Malaysia, mungkin bahasa tempatan, Mandarin, Banjar, Jawa dan sebagainya. Tetapi dengan values teknologi sendiri, bahasa Jepun tu adalah sumber kekuatan sebenarnya, yang mana bahasa tu merangkumi keseluruhan. Dia punya soul pun ada, grammar dia ada, dan bila digunakan di tempatnya menjadi satu kekuatan, baik di company Jepun ataupun company yang ada linkage dengan Jepun. Inilah satu kejayaan sebenarnya. Yang kedua, kita akan lihat dari segi konteks mereka belajar dalam keadaan values di Jepun, kehidupan seharian, dengan cara hidup masyarakat Jepun yang mempunyai nilai-nilai murni. Contohnya kebersihan yang kita tak boleh nafikan, baik di mana, ataupun dari segi high tech, teknologi di tempat kerja, punctuality yang selalu orang kata dibualkan. Dan kita hendaklah melihat kejayaan-kejayaan ini agar menjadi supaya modal insan bagi diri mereka, mengamalkan bagi diri sendiri dan juga masyarakat sekeliling, menjadi contoh kepada orang lain. Orang lain. Cuma mungkin dari segi kerjaan tidak ditonjolkan sangat. Saya tengok pelajar-pelajar Jepun ni dia agak macam low profile. Tetapi sebenarnya values mereka tu memang setakat kajian yang kita laksanakan, outcome base kita memang diiktiraf oleh industri, dan di situlah kekuatan mereka, dan mereka menyayangi pelajar-pelajar graduan Jepun ni. Kalau boleh biar kerja lama-lama. Betul. So feedback sebenarnya sangat bagus untuk orang-orang yang graduate sangat daripada bagus. Japan. Ya, daripada industri mahu pendidikan dalam segala bidang. Okey. Terbaik. Sebab itulah berlakunya kelangsungan yang Abang Sensei cuba untuk mempertahankan kelangsungan ini, sebab ada demand. Ya. Yeah. Dan juga ada sangat tinggi. Ada case study yang sudah berjaya sangat banyak. Yeah. Baik. Demand sangat tinggi maksudnya kalau siapa yang pergi Jepun ni jangan risau, tak ada kerja lah. Kena pergi Jepun. Jepun lah. Di Jepun dia very simple. Kita panggil belum habis dah laku. Belum habis dah laku. Betul. Kalau kata di Jepun tahun akhir tu bulan 8 biasa kita dah orang dapat jawatan kerja dah. Betul. Habis bulan 4 tahun depan. Bulan 8 tu dah ada jawatan. Bulan 8 orang dah berebut. Cuma nak pilih kan, tak nak pilih. Jadi orang kata belum habis dah laku. Dah laku. Wah. Bukan right, habis ada laku. Orang lain. Ini keistimewaan. Ada yang habis tak laku-laku pun ada. Itu kita doakan dia laku lah. InsyaAllah. InsyaAllah. Okay. Modal insan yang lebih baik. Yeah. Okey. Tuan Takiuddin, apa sebenarnya yang menyumbang kepada laku itu? Apa sebenarnya value yang Tuan Takiuddin dapat di Jepun? Yalah. Okey lah. Apa saya nak
panjangkan baliklah apa yang dikatakan oleh sensei saya. Okeylah, apa yang buat kita laku tu nak tak nak adalah yang pertama apa yang telah disebut oleh abang sensei sendiri. Kerana kita insan terpilih yang ada kelebihan bahasa. Tapi bila kita pasal kelebihan bahasa ni, bila kita ada kelebihan bahasa Jepun, maka industri-industri yang memerlukan Jepun. Sebab kita tahu Jepun mana-mana negara pun ada investment dia. Vietnam. Jepun buat investment. Kebanyakan negara-negara yang sedang membangun akan mendapat menerima suntikan investment daripada. Jadi apabila sifat orang Jepun ni mungkin ada kurangan dari sudut bahasa dia. Dia tidak sangat mahu belajar sangat bahasa orang lain. Menyebabkan graduan dari Jepun ni boleh dapat kelebihan kat situ. Untuk menggunakan kelebihan yang dia ada untuk dia gunakan dalam pekerjaan. Ada setengah-setengah daripada graduan-graduan Jepun ni dia tidak menggunakan pun kejuruteraan apa yang dia belajar. Kerana ada kelebihan bahasa Jepun, dia dapat diterima masuk untuk bekerja. Dan ditawarkan gaji yang sangat lumayan. Saya boleh kata gaji fresh grad untuk graduate dari Jepun 30% lagi tinggi daripada grad dari lokal. Biasa lokal. Tetapi graduan tersebut haruslah memilih industri-industri yang kena dengan kelebihan dia. Sebab itulah apa-apa pun yang kita nak buat, kita harus melihat di manakah kelebihan kita. Sebab kita nak dibayar mahal disebabkan oleh kelebihan kita. Kalau ada setengah kata cerdik pandai, dia kata kalau kita ada 100 jam yang kita dipuntukkan ada 100 jam, kita sepatutnya harus habiskan 100 jam itu untuk menambahkan lagi kepandaian kita daripada kita mencuba benda-benda yang baru. Itu ada cerdik pandai dia menyatakan lah. Jadi saya ada satu poin yang Arman Sensei yang saya nak cerita kat sini walaupun tak ditanya oleh Tuan Haris. Boleh ke saya cerita sikit? Boleh. Silakan. Okay. Saya nak dengar. Graduan Jepun ni dia agak macam pemalu sikit, betul tak? Low profile. Sensei dia beritahu tu low profile. Sebab memang kita diajar begitu. Jepun punya style memang Zuhud. Kalau bahasa kita zuhud paling best. Kalau boleh kita kata itik dengan ayam lah. Itik ni dia bertelur banyak tapi dia diam. Ayam ni dia bertelur satu tapi dia riuh. Sekampung. Tapi akhirnya itik lah yang telur banyak. Ayam still lagi telur satu. Tapi saya cuba fikir, kalau kita bayangkan itik ni dia buat panggil ayam. Dia menceritakan telur dia. Maka pendedahan kepada dia lebih tinggi. Maksudnya graduan-graduan Jepun, saya rasa pun lepas ni dengan adanya keterbukaan sekarang ini, sebenarnya saya nampak junior-junior saya dah makin ke depan. Di antara mereka pun jauh lebih ke depan daripada kita-kita yang senior ni. Sebab mereka banyak mencubai bidang-bidang yang dulu senior-senior tak pernah terfikir nak. Ada setengah-setengah junior yang balik ni terus tak bekerja, dia terus membuka perniagaan sendiri. Maknanya cuba untuk bagi value kepada orang lain, memberi peluang pekerjaan. Instead of bekerja dengan orang, dia cuba untuk memberi peluang pekerjaan kepada orang lain. So ini merupakan itulah hidupnya program ni. Hidupnya program ni maknanya bukan sekadar melahirkan orang untuk bekerja, tapi melahirkan orang untuk bagi kerja. Macam tu hari sendiri pun geng tim Jepun pun ada rangkaian-rangkaian ni memberi peluang kepada budak grad Jepun untuk menyumbang bakti kan. Sebab platform-platform ni penting untuk dibuat tugas-tugas entrepreneur lah bagi saya. Ini adalah tugas-tugas entrepreneur menyediakan platform. Cakap Jepun sudah very successful. Sangat berjaya dalam menyediakan platform untuk untuk menyebarkan bahasa Jepun. Tapi saya yakin dan pasti apabila kita menyebarkan bahasa Jepun, kita sebenarnya menyebarkan sekali budaya Jepun. Tapi saya suka tekankan di sini bahawa budaya Jepun ini, budaya baik Jepun ini adalah merupakan budaya yang baik daripada Islam. Cuma kita kat sini tak nampak, kita susah nak beritahu. Jadi kita rasa ambil dari Jepun. Tapi suka macam Kakan Talk pun, dalam kita memberi sharing kepada sekolah-sekolah berkenaan dengan budaya baik Jepun, kita sentiasa menekankan bahawa di sini, ini walaupun budaya Jepun, tapi sebenarnya inilah budaya Islam. Islam values. Banyak-banyak persamaan. Sebenarnya malah lebih baik budaya Islam tu. Cuma pengamalan kita. Dari konteks tu, kita kena ambil lah. Values yang baik, kita kena ambil dan amalkan. Dan kita sampaikan. Betul. Itu yang penting, yang penting sangat lah. Sebenarnya bukanlah nak kata low profile sangat. Cuma dari segi pembudayaan tu. Dan saya lihat perkembangan yang sangat positif. Kebanyakan graduan-graduan baik, yang pertama sekali mereka tidak ada masalah untuk mendapatkan peluang pekerjaan. Saya setuju. Yang kedua, bagaimana mereka nak mengembangkan pengalaman tu tadi dicampurkan dengan
korporat ataupun dari segi tempat beliau bekerja, di situ untuk menyumbang. Mungkin dalam konteks tu kalau kita tengok kebanyakannya mungkin graduan kita berkecimpung dalam engineering. Jadi engineering tak bolehlah nak macam itik tadi, ayam tadi nak kokok. Tapi dia menghasilkan satu design produk yang canggih dan malah digunakan oleh ramai orang. Sebenarnya di situ mungkin kurang sikit lah, tetapi actually sangat bermanfaat. Betul. Itulah kelebihan budak-budak kita, graduan kita, dan sehingga sekarang semuanya dalam pelbagai bidang, baik di tanah air kita, baik di Jepun sendiri, mendapat pengiktirafan di syarikat-syarikat Jepun. Dan ini satu sangat yang baik, dan rugi kalau kita tak mengambil peluang ni untuk belajar cakap Jepun, belajar di Jepun, untuk masa depan kita. Masa depan, itu pandangan saya lah. Untuk yang ada anak-anak kecil, untuk yang tak tahu nak hantar anak mereka ataupun diri sendiri tak tahu nak pergi ke mana, kita sangat saja sangat cadangkan untuk anda pergi ke Jepun, especially untuk menimba ilmu dan belajar values yang Arab Insensi tekankan daripada tadi. Baik, kita tengok soalan penonton. Ada soalan daripada penonton yang kita boleh tanya kepada sensei kita sendiri. Kita akan jawab secara live dekat sini. Kalau ada soalan-soalan, ramai orang tag kawan-kawan nampak sensei. Nampak sangat kawan-kawan ni nak pergi belajar kat Jepun ni. Alhamdulillah. Sensei, daripada short, ada kos yang panjang seperti engineering dan sebagainya. Tapi adakah ada peluang untuk pergi belajar dengan short course ke Jepun? Okay, saya lihat kebelakangan ni banyak kos-kos yang dilaksanakan dalam bentuk preparatory lah. And di mana persediaan untuk ke Jepun ni memang sangat penting, bahasa Jepun. Supaya bila kita belajar di Jepun, kita kena mengamalkan bahasa Jepun. Jadi dari segi peluang belajar, selain daripada kerajaan maupun swasta ada. Sekarang kalau nak melancong cukup murah. Betul. Asia boleh sampai. Betul. Senang sangat. Tunggu nak murah, tunggu lagi lama. Jadi sebenarnya untuk kita melihat dari segi perkembangan budaya untuk belajar ke Jepun ini sangat positif. Dengan kos-kos penerbangan dan sebagainya. Cuma dari segi penajian, hidup di Jepun ini memang negara dia agak maju dan kos dia agak tinggi. Sebab itu kita melihat dari segi penerusan sumbangan kerajaan sangat diperlukan. Sama ada dalam bentuk conventional loan, baik daripada beasiswa dan sendiri. Dan saya melihat dalam konteks ini kerajaan Malaysia memang memfokuskan tentang dasar pandang ketimur ni. Jadi ini adalah sebenarnya sangat penting. Yang mana kerajaan sendiri menyokong dan kita sebagai penganjur ataupun dalam Yayasan Pelajar Marah menghantar pelajar-pelajar cemerlang yang terpilih untuk belajar ke Jepun. Baik di YPM maupun JPA dan lain-lain. Jadi sebenarnya peluang ni sangat banyak. Cuma kita kena lihat dan perhati betul-betul yang mana kita nak pilih. Supaya perjalanan kita nanti diberkati. Dalam masa sama kejayaan tu, dia belajar je tak berkat tak boleh. Betul. Sebab sejujur. Japanese ni dia kena berkat lagi power. Senang apa eh? Okay. Ada beberapa soalan yang sangat rare sensei. Ya, saya. Ada mereka tanya sensei, ada tak course culture ataupun fitness course di Jepun? Itu banyak. Mungkin ada, tapi dari sudut penyediaan program yang kita sedang sediakan sekarang, apakah program, apakah kos yang menjadi core kos untuk program-program yang sensei sendiri? Okay, penghantaran program kita sebenarnya dari segi macam mana Taki Yudin mention tadi, dia hidup tu sebab dia telah melalui perubahan-perubahan dari tahun 1993, 2-4, kemudian kita menjadi 1-3, sekarang 3-2. Tiga tahun bermakna semakin panjang di Malaysia bukan bermaksud pembelajaran kita semakin kurang. Malah pengiktirafan. Jadi ini adalah salah satu dia kita punya penilaian dari segi costing. Malahan saya berpandangan, InsyaAllah kita doa sama-sama, satu hari nanti saya rasa pandangan Tun Mahathir sendiri, kita nak supaya values ni kita buat di tempat kita sebagai semua orang menikmati. Dan kita pun dalam perancangan ke situ. Supaya dari segi costing ni tidak menjadi beban. Betul. Malahan teknologi tu bukan hanya ada di dalam program di institution, marah di industri juga kita dalam giat untuk melancarkan lagi supaya boleh di, orang kata, dinikmati semua orang. Jadi dari segi Jepun, ke Jepun tetap kena pergi. Kalau tidak, tak tahu pula budaya dia. Budaya dia. Di Malaysia kita belajar juga. Tetapi nak yang orang kata real. Jadi boleh melancong, boleh juga belajar setahun, dua tahun di Jepun. Dan saya lihat perkara ini sangat penting supaya dia dapat values yang sebenar. Bukan hanya kita belajar melalui YouTube ataupun sumber-sumber media. Malahan kita nampak
di depan mata kita sendiri bagaimana orang Jepun mendidik anak-anak mereka dari segi 5S dia, kebersihan dia, macam mana mereka membuang cara sampah, pelupusan sampah. Dan ini sebenarnya adalah proses yang mana dalam pembentukan modal insan ini sangat penting. Sebab tu saya melihat kerajaan menitikberatkan tentang pembelajaran dasar pandang ketimur ni untuk di lebih giatkan di masa akan datang. Dan kami sebagai penganjur amat prihatin dan kita memang kita orang itu menyokong seterusnya program ini dilaksanakan agar dinikmati oleh semua pihak lah. Terutamanya dalam dunia sekarang. Ya, dari fitness cost tu saya nak kata macam mana ya. Di Jepun memang yen mahal. Betul. Kalau banding dengan kita, tetapi mahal atas pembelajaran dan malah feedback mode yang tidak ternilai. Hasil produk tu tidak boleh dinilai. Itu lebih penting berbanding dengan kita menilai hanya dengan kos pengantaran tersebut. Dan tidak ada values sebenarnya dalam pembentukan semua di sini, kerana yang hasil balik itu adalah dalam kejayaan yang pelbagai. Belanja penting menyumbang kembali kepada masyarakat di sekitar, baik pengalaman, pembelajaran dengan lebih meluas. Ini harapan saya lah kepada graduan-graduan saya yang berjaya di luar, supaya berkongsi baik bahasa Jepun, cakap Jepun, malah dengan bahasa ni boleh kita share dengan masyarakat. Kita ceritakan keunikan macam mana orang Jepun boleh maju supaya negara kita juga tidak ketinggalan. Ini pandangan saya. Ayat sensei sangat hebat. Tidak ada nilai dalam pembangunan sumber insan. Maksudnya pembangunan manusia ni jangan nilai dengan berapa wang yang kita keluarkan, laburkan untuk pembangunan. Kita tengok result akhir pembangunan sumber insan. Dan dia berterusan. Dan dia berterusan, betul. Itu kita mungkin support 4 tahun, 2 tahun di Jepun, tapi contribution akan berlaku sepanjang hidup. Dan itulah ada di Jepun ciri-ciri tersebut. Ya. Sangat-sangat-sangat-sangat lebih. Cerita lagi dia, ada yang nak tambah? Itulah, saya nak cerita sikit mengenai peluang-peluang. Habis kita sambung belajar di Jepun ni, antara peluang dia. Kalau kita balik di Malaysia pun kita memang laku. Mana kita laku di Malaysia. Tapi kalau kita kat Jepun pun kita laku. Kita laku. Kenapa? Kerana kita ada bahasa Jepun, kita ada bahasa Inggeris. Ini yang diperlukan oleh industri-industri di Jepun. Bila mereka perlukan foreigner yang belajar di Jepun ataupun yang berkebolehan bahasa Jepun untuk bekerja dengan mereka, dan kita akan, kalau kita nak bersaing tu kita lebih lagi sebab kita punya bahasa Inggeris. Bila mereka ada customer daripada UK, daripada US dan sebagainya, kitalah orang yang pertama yang boleh sambut. Jadi siapa yang nak menyambung pelajaran ke Jepun, kita boleh consider benda ni as a peluang yang insya-Allah boleh dapat sebenarnya. Dan sekarang ini pun Jepun mengalami rakyat yang semakin berkurang, orang muda yang berkurang, orang muda. Sebab golongan dia orang punya, orang muda ni ada yang kahwin, ada yang tak kahwin. Jadi bilangan anak tu kurang, menyebabkan population orang muda kurang untuk nak support balik industri-industri dia. Jadi dia tarik orang luar untuk masuk. Jadi untuk masuk ke Jepun tu kena ada bahasa Jepun, kita ada bahasa Inggeris, memang sangat laku. Jadi perlu dikonsiderkan juga lah peluang-peluang itu yang dapat, dan kita akan dapat dalam gaji yen lah. Banyaklah. Saya nak tambah sikit. Sebenarnya orang Malaysia dengan Jepun ni banyak persamaan. Okey. Apa contoh? Contohnya persamaan. Kalau kita dulu kita pergi Jepun, kita tanya Jepun makan nasi. Kita makan juga nasi. Cuma nasi dia melekit. Dan sebenarnya values Asia tu memang dah ada. Orang Jepun sendiri sebenarnya bila kita belajar dalam bahasa Jepun, dia punya pembelajaran tu sebenarnya mudah. Dengan budaya kita ni yang suka ataupun mudah menerima. Ini values kita. Berbanding dengan Jepun agak kurang sikit di situ. Jadi dalam konteks pembelajaran ni, hanya semangat yang tinggi ditambah dengan kita punya jati diri orang Malaysia dengan ASEAN tu sebenarnya mudah sebenarnya. Tapi apa-apa pun kena belajar bersungguh-sungguh lah. Kalau main-main putih-putih tak boleh. Sebab bahasa dia 92 karakter. Kita baru 26. Betul. R-U-A-O kena apa? Jadi sebenarnya boleh buat. Dan saya yakin benda ni dengan orang kata usaha yang berterusan, dengan sokongan-sokongan dari pelbagai elemen-elemen daripada bahan bacaan, baik kita di Malaysia pun kita ada dokumen-dokumen semua tu. Malahan sekarang lebih mudah. Saya tengok di media, download pun boleh cakap Jepun, boleh belajar. Betul, apps pun banyak. Apps pun ada. Download je cakap Jepun keluar lah. Boleh main game lagi. Contohnya saya pun tengok je. Jadi saya rasa sebenarnya sekarang lebih mudah berbanding dengan zaman-zaman Takiyuden dulu, mungkin payah sikit. Tapi dia dah ada lah, digital dictionary dah ada. Itu pandangan saya lah. Jadi rugi. Saya guna
Oh, first eh? Ah, alhamdulillah. Sama saya pakai kamus. Terpalu. Itu pun tak cukup. Kan? Ada yang tak ada word juga. Kan? Jadi insyaAllah. Saya rasa benda ni dengan niat yang baik, macam mana jati diri tadi Takiyah Dipa ada sebut, dan kita punya peluang tu sebenarnya ada. Jadi berbalik kepada sesiapa yang ingin merebut peluang ni, itulah mereka-mereka yang menuju kejayaan. Itu pandangan saya. Peluang tu ada kalau kita carilah. So yang naik SPM ni kena skor betul-betul lah. So step pertama skor SPM dulu. Ya, penting wajib. Selepas skor sini, ada orang tanya dalam ni, macam mana sebenarnya step seterusnya? Apa yang perlu mereka buat sebenarnya? Saya sebenarnya ambil kesempatan ni kepada rakyat Malaysia lah, adik-adik, anak-anak yang sedang menunggu masa SPM. Untuk belajar ke Jepun memerlukan contohnya dari segi penajaan. Kita ada beberapa kategori penilaian. Contohnya keputusan SPM yang cemerlang ni, sebaik-baiknya kalau engineering ni kena ada skor lah, mata pelajaran utama. Contohnya matematik. Matematik kena A. A minus pun bagus. A minus pun janji. Tapi kalau A plus lagi bagus. Lagi bagus. Kemudian fizik. Okey. Untuk engineering fizik penting. Kimia pun penting. Tapi kalau nak engineer, biologi pun kena penting. Jadi senang cakap, kalau yang terbaik SPM ni peluangnya lebih tinggi. Kalau yang kurang-kurang boleh juga ke Jepun, tapi lambat sikit aku. Lambat sikit lah. Sebab dia rival nanti temu duga. Kan, ini pemilihan dari penajaan lah. Sebenarnya saya lihat untuk belajar di Jepun, peluang bukan mesti ada belajar Jepun di peringkat awal. Sebab mereka selepas berjaya di SPM dan belajar ke dalam program tajaan yang saya sebutkan empat tadi contohnya, di situlah bermulanya orang kata pelajaran bahasa Jepun amat menarik. Dan di situ kita akan bentuk dalam jadual-jadual waktu supaya mereka belajar dari huruf karakter, orang kata. Kemudian last sekali baru boleh membaca. Dan memang seronok. Ibarat kata kalau tengok cerita Doraemon tu, kat rumah tu keluarga dia ramai tengok TV, dia gelak dulu, kawan tak gelak lagi. Ini nikmat. Nikmat tengok Doraemon ni, saya cakap lah. Sebab apa, orang semua tahu ang-ang-ang ni. Jadi sebenarnya di situ kita akan latih. Jadi senang kata SPM kena cemerlang. Bukan SPM saja, sahsiah diri pun kena. Core curriculumnya ada. Sebab mereka ni bakal leadership. Orang kata kita melahirkan insan yang bakal menjadi pemimpin satu hari nanti, yang mempunyai ciri-ciri yang murni, budaya-budaya yang murni di Jepun. Dan bila balik nanti mereka ni bakal membimbing. Jadi kita kena tengok dalam konteks yang luas lah. Jadi saya sangat berharap kepada apa nama pelajar-pelajar SPM 2018 tanamkan niat untuk mendapat peluang yang cemerlang untuk ke Jepun dengan akademik yang cemerlang, dan juga pengorbanan perlu adalah baru boleh berjaya. Betul, betul. Itu pandangan saya lah. Tapi apa-apa pun, doa kepada Allah Ta'ala ni penting lah ya. Orang kata usaha dah buat, usaha, doa, tawakal. Itu pandangan saya. Tapi kami di sini sentiasa menanti dan menunggu. Bahkan kita saja sebenarnya, penajam dan jalan yang lain juga, semuanya akan menunggu permohonan ni. Lagi berapa hari lagi kan SPM pun? Tak lama lagi. Calon-calon SPM 2018, anda ada satu tanggungjawab besar. Kalau betul ada cita-cita, mulakan hari ini usaha itu. Jangan tunggu meminta belas kasihan bila kita tidak capai apa yang sepatutnya kita dapat. Okay? Usaha, doa dan tawakal. Itu pesanan sensei kepada anda. Kena usaha dulu. Kena usaha dulu. Alright. Pastikan subjek-subjek yang penting anda dapat, dan anda juga kena faham anda bakal pembimbing organisasi. Anda perlu ada leadership, curriculum juga sangat penting. So, kita kena balance lah. Kena balance. Alright. Sensei, bercerita tentang balance ni sebenarnya. Bila kita cerita tentang balance, isu kepimpinan dan sebagainya, sepatutnya memang akan ada cabaran dekat Jepun yang orang-orang yang macam ni je boleh tahan. Sebab ada juga yang gagal di Jepun. Saya difahamkan. Ya, betul. Apa cabaran yang ada sebenarnya? Sensei sendiri dah 25 tahun dalam industri. Okey, saya lihat pelajar-pelajar yang cemerlang ni bukan hanya perlu cemerlang dalam akademik. Yang pertama sekali saya melihat dari konteks agama. Agama, okey. Pegangan hidup. Jadi orang-orang yang mempunyai pegangan hidup, yakin dengan segala ketentuan Allah ni, dia akan membawa dan memegang orang kata prinsip dia tu untuk berjaya dan menerima segala dugaan tu dengan tabah. Sebab dia kena belajar liku-liku, bukan hanya berjaya. Dia kena juga belajar sedih, sekali-sekali diuji dengan gagal mungkin. Betul. Dah usaha tapi. Yang penting usaha dulu. Jadi dalam konteks kerjaan tu, saya rasa agama ini sangat penting. Sebab tu dari saya lihat
bukan hanya dari segi kami Islam sendiri, setiap individu yang berada di Jepun ni orangnya sangat tabah. Dia tidak berputus asa. Orang kata tidak pernah give up. Dan sentiasa berusaha untuk menambah baik nilai-nilai murni untuk menjadi lebih baik daripada semalam. Dan ini dalam agama ada. Jadi saya lihat pelajar-pelajar yang di Jepun ni yang ada konsep-konsep sebahagian daripada ni memang insyaAllah akan habis. Malahan yang gagal pun sebenarnya sekiranya dia memahami tujuan dia pergi ke Jepun tu bukan semata-mata balik nak bawa sijil. Kan? Dia ada tanggungjawab kepada diri dia. Dia ada tanggungjawab kepada keluarga. Dan di sini itulah pemahaman dari segi konteks Islamiah ni sangat penting saya lihat. Jadi pada pandangan saya, mereka-mereka yang pergi ke Jepun ni adalah insan-insan yang mempunyai prinsip hidup yang jelas, mempunyai orang kata jangka masa untuk perancangan hidup, untuk berjaya, malah berusaha tanpa orang kata titik pemberhentian, berterusan, continuous dalam kejayaan ni, mencari dan mencari. Dan di situlah insan-insan ni bila mereka berjaya nanti, dia tumbang pun dia tak heran. Dia telah melalui pelbagai liku-liku kejayaan, malahan kegagalan. Mungkin sekali-sekali. Jangan selalu gagal. Dan di situ saya lihat ada di orang-orang Jepun. Dan bila mereka balik, mereka menceburi industri, malah diteruskan lagi dengan reka cipta kejayaan pemikiran, idea-idea baru. Dan di situlah akan membawa satu image yang sangat baik. Produk Jepun ni orang kata value dia tidak ternilai. Sebab tu yang saya katakan tadi, bukan semata-mata pada pengantar wang ringgit, tapi inilah insan-insan yang bakal meneruskan orang kata legenda kejayaan di Malaysia, khususnya pelajar-pelajar balik graduan dari Jepun. Itu pandangan saya. Terbaik. Saya punya perincian sangat sangat tepat saya rasa untuk orang-orang macam untuk yang bakal pergi dan sudah balik daripada Jepun. Baik, Sensei. Segala apa yang saya beritahu tadi, saya difahamkan pihak MGHEP sendiri di bawah program Malaysia Japan Discourse Project akan mengadakan satu program untuk persediaan mereka menghadapi ujian-ujian dan cabaran-cabaran ini. Ketabahannya, usahanya, ketisisan darah yang terakhirnya tumbang tapi tak herannya ni kan. Segala persediaan ini saya difahamkan akan buat satu program hujung minggu ini. Ya, insyaAllah. Boleh Sensei ceritakan sedikit dan Tuan Takidin tambah perincian. Jadi terlebih dahulu untuk mengasihi jari sebenarnya untuk makluman penonton dan juga yang semua ingin tahu tentang program belajar ke Jepun ni, yang mana kami melihat dalam konteks untuk memperkasakan lagi pelajar-pelajar sebelum flight, yang mana di bawah kerjasama bersama USIM, di bawah kedutaan Jepun sendiri, dan juga kami sebagai Yayasan Pelajar Melarau sebagai orang kata sponsorship, dan juga tidak lupa KKN Talk. Wah, abang-abang yang berpengalaman, values-values tu yang mereka baru bawa balik ni, dan kita akan buatkan satu program di MJII ataupun lebih dikenali sebagai Mara Japan Industrial Institute di Hyogo Hall. Dewan, nama dewan pun Hyogo Jepun. Nama Jepun. Jadi program Majar Discourse ni kita akan bawa tema dalam topik yang pertama sekali, kita belajar daripada Reksi Karamanabu. Orang kata learn from history. Jadi kita kena belajar sejarah. Bagaimana orang Jepun boleh bangun dengan sepantas selepas pengumuman Hiroshima. Jadi di sini kita akan ada jemputan-jemputan speaker pada 3 hari bulan November 9 hingga 6 petang di Hyogo Hall ni. Kita akan satukan di mana MJET bersama KKN Talk, kita akan satukan semua graduan-graduan yang bakal melanjutkan pengajian ke Jepun. Contohnya daripada Ambang Asuhan Jepun tadi, KTJ tadi, IBT tadi dan MJAP sendiri. Kita akan gabungkan mereka dalam satu dewan. Sejangkaan saya tak kurang 250 orang. Dan kita akan bawa speaker-speaker yang hebat daripada orang Jepun sendiri. Contohnya bercerita tentang sejarah Jepun. Bagaimana Jepun, how they learn the love story between Malaysia and Japan ni. Apa Malaysia keistimewaan? Apa keistimewaan Jepun ni? Dalam bentuk sejarah. Dan malah kita akan ada juga di situ speaker jemputan yang mungkin boleh bercerita tentang penerusan kemajuan dasar pandang ke timur ni. Ini sangat penting. Bermakna dari segi dasar kerajaan kita sendiri yang menyokong kita maklum. Tetapi dalam masa ini penerusan ni bagaimana untuk ke depan. Ini yang kita tengok dalam second wave orang kata. Gelombang kedua, mungkin gelombang ketiga sekarang. Yang makin orang kata rancak. Jadi Jepun pun amat excited benda ni. Dan kita juga akan ada peranan-peranan dari segi
Kekin Talk ni kita tak lupakan juga. Malahan Omoyari kita akan ada. Cakap Jepun kita akan ada. Semua bergabung. Dan di situlah tak lupa pada entrepreneurship kita. Ini kita panggil katana circle. Business punya mindset pun ada. Semua-semua ni akan membentuk dalam agenda. Nanti Encik Taki akan lebih elaborate, lebih jelas dalam program Okane Mochi. You are ambassador. Kita bawa alumni-alumni YPM yang telah berjaya ni. Kita tunjukkan. Kita sharing supaya benda ni menyeronokkan. Mereka-mereka yang bakal pergi ke Jepun ni tak sabar nak flight dah. Padahal lambat lagi ni. Bulan 4 tahun depan ya. Kalau ikut flight kalender Jepun bulan 4 bukan bulan 1. Jadi lebih kurang dalam 5-6 bulan lagi. Tetapi dengan gabungan idea pencetus yang kita buat di bawah Majar Malaysia Japan Discourse Project ni, sebenarnya saya tengok elemen-elemen dalam siri-siri yang lepas dalam forum pemikir Pak Ungku, baik dari segi katana circle dia. Malah sekarang kita dah masuk siri 2 ya Encik Taki ya. Siri 2 ni kita fokuskan kepada education, values-values yang perlu kita tekankan. Malah kita akan ada ending nanti siri 3. Ini kena cerita lain nanti, cakap Jepun cakap lah. Tak lama, dia bulan 12 je, saya dah faham kan. Jadi kita melihat dalam konteks ini MJAP khususnya sebagai elemen-elemen murni ingin menyatukan. Bila kita bersatu ni tuan eh, bersatu kita teguh. Bila kita bersatu, Jepun tengok pun gocak dia, risau dia. You bayangkan AAJ, KTJ, IBT, MJAP, semua ni boleh cakap Jepun. Buat pula tu di Beranang MJ, Mara Japan Industrial Institute. Saya rasa ini boleh macam nak dekat book of record lah ni. Semua institution memang pillar of program. Di sini MJAP, saya sendiri menggabungkan mereka-mereka ni bersama bantuan alumni YPM, malah KKN Top members. Bukan membezakan, kita bersatu dalam memperjuangkan dasar pandang ke timur. Jadi saya lihat elemen-elemen ni sangat penting sebagai persediaan kepada pelajar-pelajar yang bakal cemerlang, bakal fly khususnya. Dan saya yakin dengan program Majar Discourse ni akan menyatukan mereka bukan hanya di Malaysia, malah mereka akan utuh ukhuwah tu, silaturahim tu di Jepun. So kalau main bola tu, pasukan Malaysia semua dah ada dah. Sukan-sukan tak ada masalah. Sebab baik AAJ, KTJ, semua rakyat Malaysia. Itu impian saya sendiri. Dan bila bincang dengan KKN Talk ya, kita dapat idea tu dan kita mengambil tanggungjawab. Dan ini saya rasa sebagai graduan juga untuk saya menyumbang kepada junior saya. Itu saja hari itu. Tak ada apa-apa, kita nak kongsi saja. Saya tambah sikit ya, sebab Arban SSC dah sebenarnya dah beritahu agak panjang lebar lah sebenarnya. Agak lengkap lah sebenarnya. Cuma saya tak nak lupa kan, kita tak lupa kan kat media partners kita. Ya, yeah, betul. Itu sangat penting. Bersama-sama berdayakan Majar Discourse EduCamp 2018 ini. Jadi kepada penonton-penonton atau yang setelah kita hari ini yang ambil yang ambil program ke Jepun, iaitu di antara AAJ, IBT, TTJ dan juga MJAP, ramai-ramai turun hujung minggu ni. Okay, saya sambung balik kepada Abang Insensi cerita tentang dua tajuk tu yang diuruskan oleh KKN Talk. Itu kita ada satu program nama dia Okane Mochi. Okane Mochi ni adalah kita kita nak bagi student-student sebelum fly ke Jepun, sebelum pergi ke Jepun, dia smart. Dia smart bagaimana cara menguruskan wang. Sebab kita tahu bila pergi ke Jepun ni smart financial, duit banyak. Setengah-setengah dia orang tu scholar kan. Dia buat scholar ni sekali duit pokok dapat. Saya ingat lah zaman saya dulu ada dekat RM20,000. Lagi besar bergaji lah. Lagi besar. Rupa diri. Dan kita perlu survive untuk tempoh 3 bulan tu sebenarnya. Kalau kita tak cukup smart, kalau kita jenis yang boros, kalau kita jenis tak ada dari segi financial punya perancangan, kita akan habiskan RM20,000 ni. Sekejap macam je sebenarnya. Semua nak beli. So bayangkan lah, di antara mereka sebelum fly, mereka mengidam PS4. Kereta dan sebagainya. Dapat sebulan pertama tu, terus habis. Tapi bila kita tak nak, bila mereka habis terus, mereka akan menyusahkan orang bagi sekolah. Dia akan menyusahkan Arban Sensei lah. Bukan saya. Juga yang lain-lain. Jadi kita akan salurkan lagi. Jadi kita nak pastikan mereka ini
mempunyai ilmu berkenaan urusan kewangan. Jadi selepas pada itu kita ada forum. Forum ni juga kita akan jemput panelis-panelis merupakan alumni-alumni Luis Policy. Alumni Luis Policy yang kita ada daripada, sebenarnya kita tidak ambil alumni daripada Yayasan Pelajaran Mara sahaja. Kita juga ada pada AAJ, kita ada juga pada IBT dan juga program-program yang lain. Jadi kita memang tidak pernah mendiskriminasikan sebab kita memang sentiasa bersatu. Budak kerajaan Jepun ni tak ramai. Kalau daripada MZ sendiri, daripada program YPM sendiri, daripada tahun 1990 something ditubuhkan hingga saat ini hanya ada 1,500 orang. Kita tak ramai pun kita. Jadi dah lah tak ramai, kalau berpecah pula memang lagi tak ramai lah. Jadi harapnya peluang ini digunakan oleh mereka-mereka ni, student-student sebelum fly ke Jepun ni, mereka dapat buat networking selama-sama mereka. Sebab kat Jepun nanti mereka akan bersama balik. Mereka akan bersama balik. Jadi dengan program URM Bersedor ni, forum ni, mereka-mereka panelis-panelis ni akan bercerita. Sebab mereka ni merupakan proven. Proven dah. Mereka dah balik. Dah berjaya. Mereka dah balik. Mereka consider, kita consider as berjaya. Oleh Luis Policy ni. Bila mereka dah balik, mereka dah grad. Mereka ada kejayaan mereka masing-masing. Ada di antara mereka tu, ada PhD. Jadi pensyarah. Ada yang bekerja di embassy. Ada yang bekerja di dalam industri. Yang pernah bekerja di Jepun pun ada kita bawa ini. Jadi junior itu dapat macam-macam maklumat kepada mereka-mereka ni semua. Dan mereka dapat gunakan maklumat tersebut untuk mereka pilih karier mereka nanti. Itu sangat penting. Jadi kita tahu program ni agak compact. Okay? Agak compact untuk kita nak sampaikan semua kepada adik-adik yang kita sayang semua ni. Junior-junior saya ni, saya sangat sayang mereka semua ni. Agak compact. Tetapi harap, besar harapan daripada Kakan Talk dan juga pengajar-pengajar lain supaya adik-adik nanti dapat, tak dapat banyak, dapat sikit lah. Daripada apa yang kita nak sampaikan nanti. Itulah sikit banyak. So kita minta lah adik-adik semua bersemangat lah untuk hadir. Buka minda untuk hadir supaya kita dapat lagi banyak faedah daripada program yang kita. Itulah kita pun bagi pihak pengurusan sebenarnya. Kakan Talk ni sebenarnya kita nak bercerita dalam satu tempat, dalam satu masa, dalam pelbagai organisasi. Bukan mudah. Betul. Kerana kita terlalu sibuk. Yang mana kita nak melahirkan modal insan ni dengan culture masing-masing, institusi masing-masing. Tetapi saya sebagai pengurusan, saya mempunyai impian. Yang mana saya melihat peluang-peluang sebegini hendaklah direbut oleh semua institusi yang kita jemput, supaya mereka membawa seramai boleh sebenarnya kita nak bawa. Tetapi dalam keadaan masa dan juga tempat yang agak limited, 250 tu pun kapasiti untuk kali ni. Mungkin satu hari ni 1,000. Tetapi sebenarnya tak ramai pun. Jadi kalau dapat semua masa tu dapat datang, hadir dan kita kongsi, belajar. Ini kita belum pergi. Tetapi yang hadir ni bukannya insan-insan yang orang kata baru pergi. Dah 10 tahun lebih. Dalam farmasis pun ada. Dr. Izzat contohnya antara daripada wakil AAJ sendiri. Dan panel kita daripada Farah. Daripada Kedutaan Jepun pernah berkecimpung. Dan daripada MJAP sendiri. Marah daripada AAJ sendiri. Itulah sebenarnya saya punya impian. Yang mana saya yakin dengan bersatu ni, ukhuwah ni, bila kita dapat semua sit down dalam orang kata bermusyawarah dan belajar. Cakap Jepun ada pengalaman dia. Kita belajar macam mana dan semua disatukan dalam satu matlamat yang sama untuk dasar pandang ke timur. Saya yakin perkara ini akan memberi satu impact untuk mereka yang bakal melanjutkan pelajaran, bukan hanya di MJAP, malah di semua organisasi. Bersatu di Malaysia, bersatu di Jepun, membawa bendera Malaysia untuk kejayaan masa depan. Jadi ini sebenarnya sangat penting dan saya lihat di tahun-tahun yang akan datang perkara ini perlu diperkemaskan lagi. Supaya perkongsian ini boleh dinikmati bukan hanya kepada kita sebagai penganjur di program kita, malah kita bertukar-tukar pandangan dari peringkat pelajar, program, penambahbaikan bersama. Itu penting. Sebab kita mempunyai kekuatan masing-masing. Saya melihat di situ dan saya mengambil inisiatif di bawah Majah Diskurs ni. Dan di situlah kita bincang dengan Kakan Talk. Saya rasa cukup panjang kita macam mana nak bawa misi ni. Supaya kita dapat berkongsi. Dan inilah sebenarnya matlamat Tun Dr. Mahathir. Dia nak kita kongsikan. Kita share sama-sama. Supaya masing-masing dapat belajar dengan persediaannya, dengan kejayaannya. Dan saya melihat dan menyambut cabaran ni lah. Tuan Dr. Mahathir comeback, kita pun
ada idea-idea yang lebih canggih sebenarnya. Hmm. Banyak ni nak buat ni sebenarnya ni. Tak sempat. Tak sempat je. Kalau kewangan ada, lagi cantik. Bagi ramai kita hantar kan. Betul, tapi sebenarnya kita yakin kerajaan kita memang menyokong Dasar Pandang ke Timur. Hmm. Dan penerusan ni baik daripada Ambang Asuhan Jepun, KTJ dan lain-lain. Saya melihat kesamaan tu sangat penting. Hmm. Dan di situlah saya pun memang sekali lagi lah menyeru kepada pelajar-pelajar khusus yang kita jemput ni. Jangan lepaskan peluang. Malah saya rasa di luar sana ramai yang nak masuk ni sebenarnya. Betul. Tapi betul, orang kata macam tiket tu agak limited lah. Tapi SPM score dulu, score nanti dulu belajar lagi. Okay, itu pandangan saya. Masuk sini. Itu ya. Okay. Dia program kita tengok cara kita design dia. Daripada yang pertama, kita nak dedahkan kepada student yang sebelum fly ke Jepun, history of Japan. Sebab ada setengah-setengah mereka ni nak ke Jepun, dia tak tahu pun pasal history of Japan. Jadi apabila dia dapat gambaran, oh Jepun ni macam ni, ini hubungan Jepun dengan Malaysia. So bila dia pergi ke Jepun tu, dia rasa feel tu. Betul. Jadi bila kita pergi kepada slot yang kedua, itu berkenaan dengan Luis Policy. Mereka tahu, mereka kena sedar bahawa mereka nak ke Jepun ni merupakan mereka akan jadi Luis Policy product. So dia orang kena tahu apa expectation. Maknanya sebelum kita ke Jepun, apa expectation daripada kerajaan. Luis Policy ni bila hantar ke Jepun nak balik nanti, apa expectation kerajaan. Sepatutnya saya ni kena jadi macam mana. Apa yang perlu saya dapat. KPI dia lah, kena clear KPI. Kena tahu, kena rangka. Dah dapat CG semata-mata. Ataupun perlu ambil values, ataupun perlu ambil networking kat sana. Ataupun perlu ambil teknologi Jepun balik Malaysia. So benda ni akan diterangkan dalam Luis Policy. Sebab dalam rangka-rangka berkerajaan ada telah tetapkan apa yang nak dicapai. Jadi apabila mereka sudah punya lengkap berkenaan dengan ilmu-ilmu tersebut, knowledge tersebut, mereka datang pula dengan Okane Mochi. Mereka perlu smart dari sudut kewangan saja. Ini nak menambah value diorang lah. Supaya mereka ni tahu cara menguruskan duit. Jadi kita pergi kepada UN Ambassador punya forum, red belaka. Red daripada history sampai ke pengurusan kewangan. Red semua cover by UN Ambassador ni. Ini merupakan alunan-alunan yang proven. Yang dah balik, kita tengok balik, betul ke diorang ni buat apa yang nak disampaikan ni? Betul ke mereka ni bagi perancangan value kepada negara? Contohnya Farah kerja dengan kedutaan Jepun. Dia bagi value. Dan juga menyumbang Isla, balik. Si Kamal, Akmal dan juga alumni-alumni yang lain. So saya rasa program ni sangat nice. Besar harapan ke Kentok dan juga organizer yang lain untuk kita repeat lagi tahun depan. Betul. Untuk kita perlu diteruskan, kita menambahbaikan lagi. Betul. Biar dia hidup. Biar dia hidup. Macam program Okane Mochi ni bahasa Jepun. Bahasa Jepun apa, bahasa Melayu dia? Bahasa Melayu apa ni? Kaya lah. Kaya. Orang kaya, orang kaya. Kaya. Mana ada duit, financial. Financial, betul. Pandai guna. Kalau tak pandai guna pun tak boleh Okane Mochi. Ini pun sebenarnya bukan yang nak pergi Jepun je kena belajar. Yang kat Malaysia pun sama. Dapat PTPTN habis semua isunya. Sangat sangat sebab program ni khas. Yang nak ke Jepun saja. Tapi boleh nanti KKTok boleh root tour kan. Cakap Jepun bersama cakap Jepun. Kalau perlu nanti kita akan semarakkan lagi. Supaya benda ni kita kongsi lagi bersama. Betul. Sebab betul. Ilmu dia tak habis. Duit habis duit. InsyaAllah. Saya rasa prinsip kita sama je. Nak kongsi-kongsi je. Betul. InsyaAllah. Lagi banyak kita kongsi, lagi banyak kita belajar. Alhamdulillah. So ini adalah semangat dan kekuatan gelombang baru Luis Policy sebenarnya, yang bakal diterjemahkan dalam bentuk pelbagai bentuk, terutamanya dalam Malaysia Japanese Coast Project 2018. Banyak program yang kita akan buat dan kami minta maaf, ada beberapa program yang macam mereka buat sangat eksklusif untuk orang-orang tertentu sahaja. Tapi ada juga program yang kita akan buat pada 24 hari bulan nanti, adalah public talk yang terbuka untuk ramai orang untuk join. Dan maklumat untuk itu kita akan berikan sejurus selepas kami terima maklumat lengkap daripada pihak penganjur. Baik. Saya rasa dah lebih sejam kita bersiaran malam ni. Terima kasih saya ucapkan kepada Arba'i Sensei dan juga Tuan Takyudin. Akhir kata, Arba'i Sensei, apakah kata-kata terakhir Sensei kepada orang yang mungkin berminat untuk belajar ke Jepun? Okay, terima kasih Encik Aris. Sedar tak sedar dah lebih sejam. Dah lebih sejam. Kalau ikut cakap tak cukup tu. Saya rasa untuk daripada pandangan saya kepada pelajar-pelajar yang akan menduduki peringkat SPM khususnya, dan mungkin yang PT3 boleh merancang dah. Betul. Yang pertama sekali kena istiqamah. Istiqamah. Bermakna yakin dengan kemampuan diri, buat yang terbaik untuk kejayaan
tidak semestinya di Jepun. Tetapi kalau ada matlamat ke Jepun, sangat baik. Itu jadi kena yakin. Dan harapan saya juga dari segi kerajaan kita lah akan terus orang kata menyokong dasar pandang ke timur yang sangat cemerlang ini. Dan di pihak MJHCP, penawaran program untuk penghantaran pelajar ke Jepun memang kita perjuangkan. Dan di sinilah elemen-elemennya, hasilnya produk di sebelah saya ni. Nak cakap mungkin cari pun graduan Jepun. Kalau kita cakap Jepun ni, dah jadi macam TV Jepun saya tu. Kita boleh buat TV Jepun live sebenarnya. Boleh cakap Jepun. Boleh cakap Jepun. Bukan arigato-arigato je. Jadi saya lihat di situ kerajaan kita memang menyokong dengan kerajaan baru yang mana dasar pandang ke timur di bawah Tun Mahathir sendiri. Dan inilah sebenarnya saya rasa elemen-elemen untuk modal insan yang akan membentuk kejayaan negara kita satu hari nanti. Dan setiap insan yang terpilih ni untuk belajar ke Jepun, hendaklah melaksanakan tanggungjawab ini dengan sebaik mungkin. Pastikan kejayaan sebelum pergi, selepas balik, malah yang penting menyumbang. Supaya benda ni boleh dikongsikan, bukan hanya kita yang berjaya, orang-orang di luar. Bagaimana Keken Talk tengah buat, Value Omoyari, cakap Jepun, supaya benda ni dinikmati oleh semua orang. Itu pada pandangan saya. Dari segi pendidikan, saya rasa pendidikan yang kita ada Malaysia memang dah hebat. Dan kita boleh buat institution sendiri pun sebenarnya berbentuk universiti-universiti. Dan hubungan baik ni akan diteruskan, persepahaman yang baik baik kerajaan Jepun sendiri. Dan itu saja. Dan kata akhir dari saya, saya nak ucapkan terima kasih kepada pihak Cakap Jepun dan Keken Talk. Dan dalam kami menjayakan Majalah Diskurs 2018 EduCamp di Beranang pada 3 November ni, jangan dipersiasiakan peluang ni kepada pelajar-pelajar khususnya yang terpilih untuk hadir. Dan juga insyaAllah kalau ada peluang nanti, saya pun pernah buat sebenarnya ceramah 500 pelajar untuk belajar ke Jepun, selangkah ke Jepun masa tu. Kita ada program-program volunteering baik Alaps, alumni. Saya rasa benda-benda ni banyak. Jadi di situ kalau ada, jangan lepaskan peluang. Dan kita ambil lah sedikit. Paling tidak pergi mana? JASCO. Dekat JASCO pun ada Taman Jepun. Contohlah. Jadi orang kata menghampiri lebih baik daripada kita tahu tapi kita leave it saja. Itu akhir kalam dari saya. Terima kasih sekali lagi Jaris. Terima kasih banyak. Orang-orang macam ni yang diperlukan dekat Malaysia sebenarnya untuk memastikan kelangsungan menyumbang itu berlaku. Akhir kata daripada Tuan Takyudin. Terima kasih banyak Cakap Jepun. Okay, kerana memberi peluang kepada tim komuniti Majalis Kor EduCamp, khususnya saya mewakili Keken Talk, cakap terima kasih tak terhingga kepada Cakap Jepun promote event kita orang, event kami bersama. Dan sebenarnya event kita bersama sebenarnya. Event kita saja-saja kan. So ini event kita bersama ramai-ramai. Besar harapan untuk kita dapat jayakanlah event ini pada hujung minggu ini. Dan adik-adik yang pergi ke event ini dapat manfaat. Tak dapat banyak, dapat sikit pun sangat besarlah bagi kami. Jadi itulah sikit sebanyak daripada saya. Okay. Dan besar juga itu akan ketok untuk terus kekal relevan dalam kita memberi values kepada student-student, bukan sekadar student-student yang nak ke Jepun, tapi student-student yang mana sekolah-sekolah yang pernah dipergi oleh Keken Talk. Maka lepas ni pun insya Allah kita akan meneruskan lagi. Dan kita juga mengharapkan volunteer-volunteer lain akan bersama dengan Keken Talk untuk meneruskan lagi usaha murni Keken Talk untuk pergi ke sekolah-sekolah untuk menyebarkan nilai murni Jepun. Itu saja daripada saya. Boleh sama sikit Aris? Yeah, actually boleh. Untuk maklum Encik Aris ya, di pihak Yayasan Pelajar Mara kita ada alumni. Di dalam alumni tu kita ada klub sukarelawan. Jadi saya mengambil peluang ni menyeru kepada yang di luar, alumni semua bersatu balik. Dan kita dah ada persatuan yang diiktiraf. Dan dah diiktiraf ya. Tuan ni setuju kan ni? Malah sukarelawan ni kita wujudkan untuk menyumbang. Dan inilah platform yang kita sediakan. Jadi bukan hanya sebagai graduan yang habis, tamat, malah kita bersatu di bawah alumni, malah di bawah sukarelawan Jepun pun, ini se-Jepun sebenarnya values. Dan kita akan menyumbang dan terus menyumbang agar dia menjadi bekalan kita untuk di akhirat kelak. Itu sangat penting bagi saya. Okey, selamat berjaya kepada Cakap Jepun. Saya doakan semoga terus menyumbang dan kita membantu bersama insyaAllah. InsyaAllah. Arigatou gozaimasu. Arigatou gozaimasu. So saya ucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang melihat live kita malam ni. Semoga perkongsian ini boleh menjadi satu pencetus baru untuk anda juga menyumbang, walaupun ada antara mereka, antara anda yang tidak pernah ke Jepun, anda juga ada satu capacity untuk menyumbang kepada negara. Perjuangan untuk membangunkan negara bukan usaha salah seorang, bukan usaha individu, bukan usaha organisasi.
ialah usaha setiap orang untuk membangunkan negara kita. Dan kita doakan supaya EduCamp yang mereka lakukan di bawah program Malaysia Japan Discourse Project 2018 pada minggu ini berjalan dengan baik di Beranang, insyaAllah. Dan kita doakan supaya negara kita boleh bangkit kembali menjadi sebuah negara yang hebat, setanding dengan negara-negara maju di luar sana. Sampai di situ saja live kita pada malam ini, tuan-tuan dan puan-puan. Terima kasih banyak. Saya Haris Mohd Ghazali, Percakap Jepun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arigatou gozaimashita. Gambatte. Bertahan sepenuh jiwa dan raga, oh tanah airku. Aku berikan semua dan sesungguhnya, oh tanah airku. Ku Malaysia, pertahankan sepenuhnya Malaysia. Selamat datang semua.